Assalamualaikum guys, apa kabar semua? Aku nak ceritakan tentang sebuah band indie band Malaysia, iaitu Hujan Band. Dan aku menceritakan melalui maklumat dari Wikipedia. Hujan merupakan sebuah kugiran rock Malaysia yang berasal dari Miri, Sarawak, diasaskan pada tahun 2005 oleh Noh Saleh. Kugiran ini terdiri daripada vokalis dan gitaris Noh Saleh, gitaris Hezri Eji Hafiz, ataupun nama dia adalah Eji Koko, semua orang kenal, pemain bass dan keyboard Hang Dimas, dan pemain drum Azam Ahmad sebagai ahli asal, bekas ahli kumpulan termasuk Nazri Nazirul dan Azhar Imran. Ini nama line up asal. Kini Hujan terdiri daripada Nos, Eji, Azam dan Izzat Huzaini. Tinggallah 4 orang. Peminat mereka dipanggil Rangers. Lepas tu 2005 penubuhan kugiran Hujan bermula di laman media sosial MySpace. Okay, disitulah Noh Saleh bertemu dengan Eji Koko. Okay, pada 2006 hingga 2009, Hujan melabelkan genre yang dibawa oleh mereka sebagai rock indie, rock garage dan rock alternatif, dan aku tambah lagi iaitu rock post punk. Mereka lebih cenderung melindangkan lagu dalam bahasa Malaysia. Lagu yang boleh dikatakan telah menaikkan nama mereka ialah lagu Pagi Yang Gelap. Populariti kumpulan ini semakin meningkat setelah single kedua, Bila Aku Sudah Tiada, mula dimainkan di stesen-stesen radio tempatan dan mengulangi kejayaan single pertama mereka. Antara artis yang dinyatakan sebagai pengaruh dan ilham kepada mereka ialah The Strokes dan Butterfingers. Mereka pernah membuat sembahan di United Kingdom melalui jelajah Hujan ke UK, yang bukan saja untuk mempromosikan dua buah EP Hujan yang sudah diterbitkan, iaitu 1-2-3 Go dan Check Check Rock Rock, malah mereka turut menjual baju T dan lencana istimewa Hujan. Di sana mereka membuat sembahan di Oxford Bar, Manchester, Zanzibar, Liverpool dan Sheffield dan Cardiff. Pada 2009, mencari konklusi tawa. Pada 2009, mereka melancarkan konsert jelajah Malaysia yang dinamakan Mencari Konklusi Tower, seiring dengan album Mencari Konklusi yang telah diadakan di seluruh negara. Jelajah itu diakhiri dengan konsert final di Kuala Lumpur yang mendapat sambutan hangat, dan mereka juga sekali lagi menjelajah ke Eropah setelah diundang bagi bersama kumpulan rock legenda Malaysia Search mengadakan konsert di Dublin dan London. Pada 2010, Lonely Soldier Boy, Hujan telah mengeluarkan album ketiga mereka iaitu Lonely Soldier Boy yang dilancarkan pada 25 November 2010. Album ini mendapat sambutan hangat di kalangan peminat muzik tempatan, terutamanya peminat tegar mereka sendiri yang digelar Rangers. Pada 2012, Sang Enemy, Hujan X Love Me Butch Tower 2013 dan terkini, Hujan tampil dengan penuh kelainan berbanding sebelumnya dengan album Sang Enemy yang bergenre post hardcore dan metalcore. Bergandingan dengan Love Me Butch, Hujan melangsungkan konsert jelajah mereka pada sekitar Mei-Jun 2003 yang digelar Hujan X Love Me Butch Tower 2013. Album kelima Hujan, Jingga Sempat, dikeluarkan pada April
2016. Kebanyakan lagu di dalam album ini ialah koleksi lagu lama mereka yang tidak pernah dikeluarkan hingga sempat dan Kamar Sepi dikeluarkan sebagai single. Ini ahli band yang terbaru dan bekas. Ini EP mereka 2007, 2008, 2018, 2020. Album studio ada juga. Ini tahun komplikasi kompilasi tu, ini single, ini album lah, ini bukan single. Kalau banyak macam ni, ni bukan single. Kalau single tu lagu, satu lagu, lepas tu biasanya orang yang buat lagu, biasanya artis yang buat lagu single ni adalah artis yang ada label. Biasanya macam indie band ni, mereka buat album, biasanya mereka buat 10 lagu ataupun mereka letak taruh lagu lama 3, lepas tu lagu lain cukup 10 ataupun 11. Ini dia lagu-lagu hujan, ada 27 lagu. Ini okay. Lama ni sebelum hujan, sebelum Noh Saleh menubuhkan band hujan, dia pernah menyertai kumpulan MIX Mix. Ni kumpulan, kalau tak silap, kumpulan rap. Ni demo. Okay, korang bolehlah tengok Wikipedia tentang Hujan Band ini. Ada maklumat dia penuh, ada yang belum disebut pun ada. Cerita macam genre hujan, dia tak sebut pun pasal hardcore. Kalau indie band wajib kalau indie band wajib post-punk. Setiap band indie band itu adalah bergenre post-punk, kewajipan. Apakah band post-punk? Post-punk. Okey, mari kita tengok contoh lagu post-punk. Tak boleh. Okey, kita tak boleh dendang lama untuk 8 saat boleh. Muzik ni lah. Jap, bos bang. I don't need you. Ini dia contoh. Itulah contoh post-punk. Contoh lagu post-punk. Korang type dia post-punk. Seluruh lagu, band bergenre post-punk, mereka adalah indie band. Jadi orang yang buat rap tu, mereka tak boleh cakap mereka indie band. Mereka cakap mereka independent tanpa label muzik, contohnya rappers ke yang tak ada apa tu label kan. Mereka tak boleh gelar diri mereka indie band, sebab indie band tu khas untuk kumpulan post-punk sahaja. Okey, itu saja dari saya.